Assalamualaikum, salam sejahtera, salam sejahtera. Anda bersama saya Kamil Lawang di BBTV. Uh, pada malam ini, kita berserang langsung sekali lagi. Jika tadi kita berita langsung ke Negeri Melaka, hari ini kita ada teramu istimewa. Uh, kita jemput datang ke studio, uh, tak lain tak bukan Datuk Lokman Nur Adam, Presiden Lasca Cyber Malaysia. Apa khabar Datuk? Baik, Alhamdulillah. Baiklah, hari ini kita undang Datuk Has untuk membicarakan tentang pilihan raya negeri Melaka, tentang survival, UMNO dan Baris Nasional di negeri Melaka. Okeylah, sepanjang yang kita dah lihat ni, Datuk. Bagi ya. Bagaimana Datuk melihat bahang pilihan raya negeri Melaka, Datuk? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Allah. Pertama, saya rasa bahang ni kalau di pengkat awal, eh, mm -hmm. sebelum pengumuman yang dibuat oleh YB Khari Jamaluddin, <laughs> memang... Memang hangat, eh memang memang hangat. Apatah lagi bila raya negeri ini seolah-olah dipaksa berlaku, mm -hmm. eh bila mana empat orang yang aa, cuba mengangkat Idris Harun sebagai ketua menteri, eh tiba-tiba menarik sokongan kepada Datuk Seri Sulaiman dan cuba untuk membentuk kerajaan bersama dengan pekatan harapan. Yeah. Namun hasrat tidak kesampaian kerana sebelum Uh, tindakan mereka itu hmm. dapat dilaksanakan ianya sudah dibawa oleh uh, kepimpinan AMNO Melaka yeah. dan kepimpinan AMNO Melaka sudah pun memohon kepada tuan yang terutama TYT eh hmm. uh, negeri Melaka Tuan Ali dan Tuan Ali sudah pun memperkenan untuk uh, dewan undangan negeri dibubarkan jadi ramai yang putih matalah kan hmm. eh. Nak jadi uh, ketua menteri tak dapat kan tadi saya tengok juga sempat tengok juga live dia live dia kan uh, tak apalah eh uh, dia yang paling penting sekali dalam setiap perjuangan ialah kesetiaan hmm. eh jika kita a uh, sekerat jalan setelah diman diberi mandat oleh rakyat kita berubah kita berpindah camp kita cuba membentuk kerajaan dengan pihak lain mm -hmm. ianya sudah pasti akan mendatangkan mudarat. Yeah. Ha. Dan sebelum ni kalau kita lihat bila mana Datuk Seri Najib turun mm -hmm. eh ke uh, Melaka. Ya. Yeah. Sambutan daripada jentera-jentera parti khususnya amat luar biasa mm -hmm. eh. Gelombang dia dah macam gelombang sebelum pilihan raya Kimanis. Mhm. Mm sebelum berlakunya Uh, kerjasama antara UMNO dan Barisan Nasional ya. Gelombang begitu kuat eh? Seketika gelombang muafakat nasional juga begitu hmm. kuat uh, Namun uh, Nampak gayanya uh, Tansi Muhyiddin ini disokong oleh Menteri Kesihatan eh? Untuk mewujudkan satu level playing ground ya. kan? BN kita tahu ada struktur yang tersusun yeah. ada jentera di peringkat bahagian di peringkat cawangan peringkat PDM sedangkan PN mengharapkan jentera dia daripada pas <laughs> itu pun sudah pasti tidak boleh menyanyi BN BN jadi macam mana kaedah yang membolehkan mereka ni ada uh, level playing field ataupun mereka ni setara setaraf memang tak setaraf pun betul tetapi nak pastikan ianya setara ah ha, itu yang pengumuman yang dibuat oleh YB Khairi Jamaluddin mengarahkan SPR eh, dah lebih berkuasa daripada perdana menteri dah ni sekarang ni kan mengarahkan SPR tidak boleh buat perjumpaan kempen secara bersemuka hmm. tidak boleh mengadakan uh, Walkabout tidak boleh ada ceramah-ceramah umum eh, walaupun mengikut SOP yang ketat sedangkan hmm. di negeri-negeri lain sudah boleh dine in sudah boleh hmm. lepak dekat mama Mm. sudah boleh uh, macam macam biasa yeah. dah pasal 4 Melaka ni tiba-tiba mm. undur, undur ke belakang mm. semata-mata nak pastikan bahawa ada jentera BN ni pun tak guna sebab mm. tak boleh kempen bersemuka tak boleh rumah ke rumah tak boleh ziarah kasih dan sebagainya mm. ha jadi bagi saya lah ini antara pemimpin yang sabotaj AMNO daripada dalam <laughs> eh dan sudah pasti dari segi bahang pilihan raya ianya tidak akan sehebat Pilihan raya-pilihan raya, pilihan raya sebelumnya. Uh -huh. Kerana, macam kita ni lah yang akan jadi kampen lah. Betul. Kan? Yang ada studio sendiri, uh -huh. yang ada platform untuk buat live setiap malam. Uh -huh. kan? uh. Kalau YB-YB yang baru, macam mana rakyat nak kenal? Uh -huh. Bukan semua YB tu, dia IT savvy. Betul. Kan? Dan bukan semua rakyat, eh boleh mengenali YB ni, hanya di media sosial Bukan hmm. semua orang ada Facebook Bukan semua orang ada Instagram Bukan semua orang ada Twitter Bukan semua orang ada TikTok hmm. kan? Jadi saya rasalah Dalam Pilihan raya umum uh, Sekalipun eh, Nak pilih calon ni hmm. Kena pastikan calon itu Sudah dikenali hmm. Khususnya di media sosial hmm. Kalau tidak calon-calon ni Saya kesian lah hmm. Kan kalau mula baru nak terangkak-rangkak eh ketika pilihan raya baru nak buat media sosial baru nak buka Facebook <laughs> mati. Hmm. Ha. Baik Datuk. Kalau kita tengok nada ni sebelum ni Datuk Datuk pernah apa menyela juga a YB Khairi Kesihatan ya. tentang vaksin aa, nak menyusahkan golongan yang tak vaksin ni kan. Ya. Jadi adakah Datuk set ni satu redundant ya kan, macam percubaan agak dia tu kak melemahkan jentera BN tapi melemahkan kenapa melemahkan UMNO daripada dalam. Ha. Tapi kenapa benda dia berlaku Sebab dia tahu bahawa Aha. tempat dia Datuk Seri Muhammad Hassan akan bertanding. <laughs> kan? Nak campak dia ke mana? Campak uh... dia pergi ke uh, tempat sepupu dia. Syaziman punya tempat. Uh -huh. eh, apa ni ketua bahagian situ pun berminat nak bertanding. <laughs> Betul tak? Nak campak dia pergi ke tempat Tengku Zuri. Uh -huh. eh, orang kanan dia. Uh -huh. Di Lembah Pantai. Habis Ramlan Askolani tak berminat nak bertanding. <laughs> kan? Jadi saya nampak dia dah ada exit plan hmm. Kalau UMNO tak mencadangkan dia ataupun mencalonkan dia Dia sudah ada tempat di Bersatu Dalam Sebab hari ini dia kerja ni kan, nampak jelas hmm. kan, Lebih nak melemahkan UMNO Supaya UMNO ni terheret untuk bekerjasama dengan Bersatu hmm. Ataupun setidak-tidaknya dia karamkan UMNO Supaya dia boleh bertanding atas tiket Bersatu Dan peluang Bersatu lebih cerah maksudnya Amno kena aware lah wujud pemimpin yang macam UMNO, ni ahno saya rasa Amno di peringkat bawah ni memang aware mm -hmm. yang peringkat atas ni kadang-kadang dia orang aware pun dia orang mungkin tak berapa nak uh, Ambil nak cakap kan? kan nak bertindak pun tak boleh mm -hmm. sebab nak bertindak ni kena benda yang betul-betul kukuh yeah. kan kalau dulu saya buat laporan ke atas uh, datuk seri syah eh yang terang-terang ada bukti kukuh. Mm -hmm. Dia pujuk orang untuk pergi ke ke apa ni bersatu di Sabah. Kan? Pun akhirnya dia selamat. Kita pula yang kena pecah. <laughs> kan? Ha. Okey, realitilah apa yang berlaku dalam parti kita ni. Mm -hmm. Saya yakin masalah ni memang ada. Mm -hmm. Orang marah kat AMNO tapi yakinlah bahawa dalam pemilihan parti ni kita akan cuba bersihkan AMNO mm -hmm. daripada orang-orang yang bermasalah macam ni daripada duri dalam daging daripada orang yang berkiblat ke Muhyiddin mereka-mereka eh? ni insya-Allah kita akan cuba bersihkan dalam pemilihan parti baik ya. bila kita kembali dalam PRM Melaka dia dinampak macam dia yakin untuk bertanding sendiri jadi keyakinan tu berasas kepada Datuk dengan apa yang KJ buat ni eh? <laughs> saya berani cakap AMNO uh -huh. mungkin BN eh BN uh -huh. mungkin menang tipis atau oh. kalah tipis oh eh ianya lebih kepada 50-50 chances mm -hmm. eh lebih-lebih lagi bila kita berhadapan dengan pertandingan tiga penjuru mm -hmm. sebab orang muda ni saya tengok eh yang cabaran utama sekali orang muda yeah. orang muda ni kebanyakan daripada mereka mereka ni bila mengundi mm -hmm. mereka tidak mengundi dengan rasional mm -hmm. mereka banyak mengundi dengan emosional eh, berdasarkan emosi mm -hmm. kalau hari ni mereka merasa frust diburu pergi sana tak boleh pergi sini tak boleh eh disebabkan apa yang Khairi buat kan eh? disebabkan polisi-polisi uh, pakatan uh, perikatan nasional zaman Muhyiddin yang mungkin masih lagi diteruskan hmm. di zaman sekarang ini kan eh? disebabkan beberapa persetujuan antara Perdana Menteri yang ke-9 dengan Perdana Menteri yang ke-8 hmm. jadi banyak benda yang mungkin akan melukakan hati orang muda hmm. dan orang muda bila dia marah kan dia akan terjemahkan dalam bentuk Petir undi, undi protes ya. Yeah. Kan? ini yang saya bimbang tambahan pula kalau kita lihat bila mana Khairi melakukan perkara-perkara ini semua Anwar Ibrahim mengambil kesempatan <laughs> kan dia menjadi juara membela puak-puak yang apa ni dituduh oleh Khairi sebagai anti vaksin hmm. so orang muda ni dia suka bila bila ada orang yang memperjuangkan nasib dia mm. Ha, ini ini nanti akan menjejaskan UMNO dan Barisan Nasional. Baik. Tapi saya mengharapkan supaya rakyat mula berfikir secara rasional dan belajar daripada pengalaman pahit 2018. Uh -huh. Bila mereka terlalu marah, kita lihat pengundi Melayu contohnya. 25% mengundi Pakatan Harapan. Uh -huh. Eh? Bukan hanya kerana marah tetapi kerana kepercayaan mereka bahawa janji-janji, 60 janji ya, yang di, di table ataupun dibentangkan oleh Pakatan Harapan tu mereka akan dapat kecapi. Akhirnya apa yang mereka perolehi? Semua janji tak ditunaikan. Sebaliknya yang ditunaikan penghapusan GST, hapus GST, kerajaan hilang lebih 30 bilion setiap tahun. Daripada janji tak ditunaikan, akhirnya apa yang dia dah dapat zaman Datuk Sinajib, satu persatu ditarik balik. Last kali, mereka kecewa dengan kerajaan. Jadi jangan ulang perkara yang sama, eh. Mungkin hari ini Datuk Seri Sulaiman tidak boleh memerintah mengikut acuan dia sendiri seperti mana apa yang berlaku di peringkat nasional. Datuk Seri Ismail Sabri juga tidak boleh memerintah mengikut acuan dia sendiri. Kerana di dalam kerajaan itu ada bersatu, di dalam kerajaan itu ada juga bebas. Eh? macam uh, penembak utama kita kan? So kita kena pastikan kali ini hmm. kalau tak nak kerajaan itu caca marba, kalau tak nak kerajaan itu tidak stabil, kalau tak nak kerajaan itu uh, sentiasa bertukar-tukar ketuanya, tukar-tukar kerajaannya, hmm. maka kena pastikan kena beri sokongan padu kepada barisan nasional. Eh? Jangan tengok barisan nasional hari ini. Eh? Kita kena tengok apa yang Barisan Nasional dapat laksanakan sepanjang tempoh 61 tahun mm -hmm. khususnya 9 tahun terakhir sebelum kita tewas 2018 Kita tengok banyak benda yang Datuk Seri Najib buat mm -hmm. Bantuan yang diberikan Kita perkenalkan buat kali pertama apa yang dipanggil sebagai BRIM Diikuti oleh negara-negara lain mm -hmm. Diikuti oleh Saudi Arabia Diikuti oleh apa ni Singapura Walaupun dia tak sebutlah nama dia BRIM mm -hmm. Tapi mereka memberi bantuan tunai kalau kita lihat bantuan yang kita berikan kepada pesawar padi, penoreh getah, eh, pekebun kecil, eh, apa ni pesawar padi sementara menunggu hasil tuayan, eh, RM200, RM200, RM200. Kita lihat ketika musim tengkujuh, mm -hmm. kita bagi penoreh getah, sama juga RM200, RM200, RM200. Nelayan kita bantu, kita bagi subsidi baja, eh? Uh, mereka eh, kepada pesawat-pesawat padi kita bagi banyak bentuk bantuan, kita bagi bantuan dari segi klinik rakyat satu Malaysia. Kita buat kedai rakyat satu Malaysia dan banyak lagi. Eh? Kalau saya nak list down eh dengan bantuan awal persekolahan hmm. untuk memastikan tidak ada anak-anak kita yang berkongsi pakaian seperti mana uh, video yang dimainkan oleh pihak pembangkang. Eh, cerita konon-kononnya anak kita pergi sekolah Lepas tu abang dia segera balik pada sekolah pergi ke tepi pantai buka baju uh -huh. adik dia pula pakai baju sekolah yang sama nak pastikan benda tu semua tak berlaku. Kita bagi bantuan awal persekolahan RM100 setiap orang anak. Uh -huh. Banyak lagi yang kita buat. Eh? Yang Datuk Seri Najib dan juga Barisan Nasional buat ketika uh -huh. kita berada dalam kerajaan dan kita memerintah uh, sebagai uh, parti dominan uh -huh. di dalam Barisan Nasional. Kerana hanya dengan uh, menguasai lebih daripada simple majority eh? Kalau BM boleh dapat lebih daripada simple majority hmm. Dia boleh mentakbir mengikut acuan dia sendiri Kalau dia macam sekarang ni Menang hanya 13 kursi hmm. Dia terpaksa mengharapkan lagi 2, 3 orang Untuk bersama dengan dia Maka 3 orang ni kita kena jaga macam menatang minyak yang penuh <laughs> Kan, Kalau 3 orang tu buat perangai hmm. Kita akan hilang kerajaan jadi kita kena ikut pula yang minoriti ni. Dan inilah punca kita tidak akan ada kestabilan. Dan kerajaan tidak boleh buat apa yang dulu dia boleh buat. Ha, ini penting. Ya. Baik, jadi kita tengok macam uh, adanya PRM Melaka ni pun tak mengubah macam kata Datuk mention tadi kalau menang pun tipis kalah pun tipis kan. Ya. Ya. Jadi kita serahkan uh, kuasa mengundi tu kepada rakyat untuk 5 tahun tapi mungkin keputusannya pun lebih kurang 13 15 tak dapat majoriti untuk ya. itu sebabnya kali ni hmm. rakyat kena ketepikan titik bengit. Jangan anggap tak. apa yang KJ buat ini sebagai keputusan parti itu sendiri. Hmm. Dalam parti kita pun banyak tak puas hati dengan apa yang kerja buat. <laughs> jangan anggap polisi-polisi lama yang hmm. zaman Muhyiddin ini hari ini masih diteruskan, jangan anggap kita setuju hmm. dengan benda itu. Kan? Kita masih lagi mahu meneruskan contohnya macam i Citra, kan? Dato' Seri Najib pun mencadangkan i Survive, kan? Mungkin untuk negeri Melaka kita tak boleh tunaikan. Hmm. Kan? Tetapi kalau kita menang di pusat sekali lagi, insya-Allah. Mm -hmm. Apa yang dilafazkan oleh Datuk Seri Najib, kan? Eh, saya yakin dan pasti ianya akan ditunaikan. Mm -hmm. Kalau nak ikutkan Datuk Seri Najib lepas pilihan raya lepas apa ni sukan sukan C, mm -hmm. ingat lagi November 2017, kita mm -hmm. dah boleh buat pilihan raya. Tetapi kenapa dia drag sampai 5 tahun cukup lebih kurang? Sebab ada lagi janji-janji yang belum ditunaikan. 2013 Pilihan Raya kita keluarkan manifesto Bila kita semak manifesto tu Ada beberapa perkara yang masih belum ditunaikan Itu sebab Dato' Syed Najib ambil masa sehingga Mei uh, 2018 Barulah diadakan Pilihan Raya Nak pastikan Dan hasilnya kan, Kita berjaya menunaikan 99.4% ke 99.6% Daripada janji Yang terdapat di dalam manifesto 2013 Ha, ini manusia nama Najib Razak pada ketika itu. Itu sebab bila dia turun hmm. ke Melaka, kalau dia dapat sambutan luar biasa tu kita tak heran. Hmm. Sebab rata-rata ramai yang rakyat ni masih rindu zaman Najib. Ha, mungkin kat Melaka ni tak dapatlah balik zaman Najib. Kan? Hmm. Ha, tetapi setidak-tidaknya kalau kita menguasai kerajaan itu uh, secara bersendirian, iaitu BN saja. Maka insyaAllah eh, apa yang dibuat dulu zaman hmm kita memerintah kita boleh laksanakan semula insyaallah. Baik. Jadi kalau nak melihat uh, BN untuk tak kita tahu lah di Melaka ni uh, BN ni dulu adalah satu di Melaka ni uh, kursi yang agak kukuh di Melaka kan sokongan uh, BN di Melaka. Jadi bila Perikatan Nasional kata nak bertanding semua kursi melepaskan pelbagai-bagai tuduhan terhadap BN. Jadi adakah Perikatan Nasional satu ancaman kepada Barisan Nasional untuk melihat? Dua Kalau piaran. bersatu dengan PAS ni Saya berani jamin Tidak ada satu kerusi pun mereka akan menang Dalam pilihan kali ni ya. Ya? Atas faktor apa tu Datuk? Atas faktor hari ni Rakyat sudah sedar siapa mereka uh -huh. Mereka uh, bersatu menang dua kerusi uh -huh. Kena ingat Mereka menang dua kerusi Kerana mereka mendapat sokongan DAP Mereka mendapat sokongan PKR Mereka tidak bertanding atas tiket sendiri Ini kali pertama mereka bertanding atas tiket sendiri hmm. iaitu perikatan nasional walaupun bukan tiket bersatu kalau hmm. ada tiket bersatu lagi hancur betul tak <laughs> dua kursi ha. ya. dua kursi yang dia menang ini kerana mereka ketika itu mendapat sokongan lebih daripada 97% masyarakat Cina hmm. eh mereka ketika itu masih memperolehi 25% sokongan masyarakat Melayu hmm. jadi bagi saya PN di Melaka ni kita tak perlu bimbang. Eh, jangan bazir masa nak melawan mereka eh, Mereka ni akan pergi dengan sendirinya Itu sebab Tun Mahathir bijak eh, Bila saya menasihatkan Azmin Ali eh, Supaya tak payahlah bertanding Bersatu tak payah letak calon di Melaka Kerana bila bersatu letak calon di Melaka eh, pejuang letak calon di Melaka Maka Keputusan buruk bersatu dan pejuang di Melaka ini akan menyebabkan mereka sukar untuk menang dalam pilihan raya umum yang ke-15. Hmm. Eh? Cerminannya begitu. Hari ini tu. saya bagi cadangan, besok pejuang memutuskan hmm. tidak bertanding. Hmm. Ha, bijaklah Mahathir ini. <laughs> Jadi orang tak boleh suka kekuatan dia. Hmm. Kan? Ha. orang tak boleh suka kekuatan dia. Tetapi ketidakbijakan Muhyiddin Yassin ini, hmm. macam kita pun tahulah, dia seorang satu-satunya Perdana Menteri yang tak kisah kalau rakyat panggil dia bodoh Dengan syarat ikut SOP <laughs> Itu dia yang cakap eh? Jadi Bila dia bertanding di Melaka Ianya akan meruntuhkan moral Ahli-ahli parti dia Ianya akan menyebabkan Wakil rakyat-wakil rakyat sedia ada Dalam bersatu itu sendiri Akhirnya sedikit demi sedikit Silap-silap sebelum pilihan raya umum yang akan datang Akan meninggalkan bersatu kerana mereka akan nampak bila mana Bersatu kalah teruk di uh, Pilaraya Melaka, mereka akan nampak bahawa there is no future with Bersatu. Mm. Tak ada masa depan. Itulah masanya mereka akan meninggalkan Bersatu. Mm. Dan kita pun membuka tangan dengan seluas-luasnya. Mm. Eh, InsyaAllah lah, UMNO ni sentiasa berlapang dada Kalau ada pemimpin-pemimpin Bersatu nak kembali bersama UMNO, silakan. Tak ada masalah. Tapi kalau tengok pula PAS dalam Perikatan Nasional ni ya. macam mana? Dia sekadar mendukuk di tepi gantang ke? Atau membantu Perikatan Nasional ke? Macam kata mereka berdalam Dia perikatan. macam ni. Ha. PAS kalau dia bijaksana, dia bersama dengan kita. <laughs> Betul lah? Kekuatan Sebabnya, tu ada. Sebabnya, ha. di Melaka ha. ketika kita di fitnah dengan amat dahsyat. <laughs> ketika kita Uh, dicerca, dimaki Orang buat persepsi yang begitu buruk Terhadap barisan nasional mm -hmm. Satu kerusi pun dia tak menang di Melaka Betul. Tapi kalau dia bersama dengan barisan nasional mm -hmm. Ataupun bersama dengan Mufakat. UMNO mm -hmm. dalam muafakat nasional Busuk-busuk Kita kena beri tempat juga kepada dia mm -hmm. Jadi dia boleh tumpang kita Untuk menang di Melaka mm -hmm. Hari ini dia nak tumpang yang bersatu Bersatu nak tumpang dia <laughs> Jadi, Jadi macam mana main. dia nak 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 dapat kelebihan mm -hmm bila dia memilih pasangan yang salah untuk berhadapan hmm. dengan Pilar raya di negeri melaka hmm. dan bila dia dah buat begitu di melaka hmm. bila kita dah naik atas pentas takkan orang amno tak bantai pas <laughs> takkan orang amno tak bantai bersatu hmm. betul lah betul. nanti kalau dah jalan ke jalan ha. betul lah hmm. eh, orang amno pun kena bantai dengan pas dengan bersatu luka dah berdarah kembali jadi kalau selepas pilihan raya baru pas dah bahawa mereka ni sepatutnya bersama dengan Ahli mm -hmm. bukan bersama dengan Bersatu. Saya bimbang takut dah terlambat. Oh. Eh? Ha, saya bimbang takut dah terlambat sifat tidak mempercayai satu sama lain tu sudah hilang. Kan? Mm -hmm. eh? Jadi buatlah keputusan sebelum pilihan raya. Itu eh? sangat penting dia Datuk Itu buat keputusan sebelum pilihan raya kerana hari ni muafakat nasional ni mungkin di peringkat atas tu di kalangan pemimpin ada sedikit uh, renggang mm -mm. tetapi di bawah dalam keadaan baik penyatuan tu ada bayi. Baik, mungkin Datuk dah pernah komen isu ni. Yeah. Tapi kita tengok sejak kebelakangan ni pemimpin PAS kerap buat rayuan. Amno, kembalilah ke Amno yeah. kembali ke meja rundingan, Amno, kembali. Datuk dah pernah ulas kata Datuk akan suruh mereka kembali pada amanah. Tapi bila dah rayuan ni kerap kita rasa macam apa yang PAS nak sebenarnya bila kerap sangat merayu. Dia macam gini. Uh -huh. Sebenarnya bukan hanya PAS bersatu pun oh. kerap merayu. Sebab mereka dah tahu keputusannya. Heeh. Uh. Betul tak? Ya. Yeah. Jadi kalau dah tahu keputusannya kamu tak boleh tanpa AMNO. Hmm. Maka janganlah buli AMNO. Hmm. Janganlah tindas AMNO. Kan? Eh? Jangan tikam belakang AMNO. Apa dia buat bila dia ada kuasa? Hmm. Eh? Bila Muhyiddin jadi Perdana Menteri, apa dia tak buat pada UMNO? Hmm. Duit UMNO ditahannya, eh? pemimpin UMNO nak disumbat ke dalam penjara. Ha? Hmm. Eh? Pendawaan terpilih hanya kepada pemimpin-pemimpin UMNO pemimpin pas tak ada dosa. Ada? Hmm. Tapi ada pendawaan. Tak ada. Sebab mereka memberikan sokongan padu sebelum ni kepada Mahathir, hmm. lepas tu kepada Muhyiddin. Hmm. Mereka terselamat. Projek minyak tengah lupa dapat. Betul tak? Hmm. Jadi kalau ketika itu mereka tak fikir tentang kesetiaan dalam satu ikatan. Fakat tu. Ha? Mereka tak tidak fikir tentang perjuangan Islam. Hmm. Mereka letakkan hal dunia, hal royalti minyak. Mengatasi segala-galanya. Hmm. Parah. Hari ini mereka nak berhujah. Hmm. Nak cakap apa? Banyak benda. Contohnya benda-benda yang berlaku zaman Muhyiddin Yassin. Hmm. Eh? Betul lah. Kilang Arab yang timah tu tertubuh zaman PH. <laughs> Tapi zaman Muhyiddin dia tak buat apa-apa pun. Hmm. Betul tak? Lah? Berterusan. Hmm. Sama juga dengan judi. Eh? Zaman PH pun kita kita tengok benda ni hmm. memang eh, dapat dia kuasa perkara pertama Mahathir bagi balik Vincent Tan apa yang kita tarik balik dulu yang BN tarik balik lesen judi apa ni uh, sukan hmm. eh, kepada Vincent Tan. Datang Muhyiddin zaman benda tu hidup balik. Cabutan jadi 22 kali ha, Kali dengan berapa syarikat? 6 syarikat Ketika itu PAS berada di dalam kerajaan Orang bertanya Amno ha, tak banyak cerita Pasal benda ni sebab kita faham bahawa Duit hasil daripada judi ni yeah. Dia letak tepi Dia tak campur dengan ni yang tak faham ni PAS <laughs> Kan ha, Duit hasil judi ni kita letak tepi ha, Benda tu kita buat Untuk buat benda-benda macam pinjam kata Tok Guru ni Aziz lah. Eh? Duit daripada hasil haram ni hmm. digunakan untuk buat benda-benda yang hina. Contohnya jalan raya yang digunakan untuk pijak-pijak. Ini -pijak Tuan Guru ni Aziz yang cakap. <laughs> ha. Kita ada pengasingan tu. Hmm. Jadi UMNO tak pernah bising pasal benda ni. Nak buat uh, tokong Cina. Kan? Nak buat sekolah Cina. Kita ambil duit daripada ni. Hmm. Ini ini ramai orang tak tahu. Tapi kita tahulah itu sebab kita tak pernah bising. Sebab benda tu hasil daripada sumber yang haram ni hmm. akhirnya digunakan untuk benda-benda yang tidak ada dalam kepentingan Islam. Dah diasingkan. Eh? Ha, diasingkan awal-awal. Ha. Seterusnya Datuk saya nak bertanya lah. Ya. Ada tujuh empat adun ni Datuk. Datuk melihat mereka ni dah terkotang kanting ke atau ya. Pakatan Harapan ke Perikatan Nasional ke nak menyambut mereka ni Datuk? Saya duka cerita dimaklumkan lah <laughs> bahawa insyaAllah Barisan Nasional tidak akan beri laluan. <laughs> Kepada keempat-empatnya uh -huh. Dan saya dengar cerita pun uh, Nur Hizam sudah ditolak Mentah-mentah oleh Lim Guan Eng uh -huh. Kan uh, Tak tahulah kalau Nur Ibrahim Boleh buat uh, silap mata bagi tempat Kepada Idris Harun uh, Kita nak tengok juga uh -huh. kan Idris Harun duk cakap dia ni hebat Dapat sokongan daripada orang uh, Sungai Udang kan uh -huh. uh, Kita tengok dia boleh menang tak kat Sungai Udang tu uh -huh. Kita nak tengok. Tapi kalau kata Pak Adun ni kata Idris Harun dicalonkan jadi ketua menteri macam mana tak? melihat Idris Harun jadi calon ketua menteri tapi dah Pakatan Harapan lebih suka Adli Zahari pula untuk jadi ketua menteri. Takkan akan berlaku pergeseran? Ha, itu akan bergaduh lagi. <laughs> itu akan bergaduh. Ha. Ha. Tapi saya punya saya punya bacaan mm -hmm. ha. ada kemungkinan besar eh. begitu, saya begitu yakin bahawa UMNO akhirnya akan membentuk kerajaan. Walaupun tipis. Walaupun kalah. Walaupun kalah. Walaupun kalah, kita tetap akan membentuk kerajaan. Dengan cara dengan cara menarik-narik itulah macam biasa. Kita akan bincang lah. Ah. Ah. Kena ingat, ah. even selepas kalah Pilihan Raya 2018, hmm. kalau tak kerana manusia nama Khairi Jamaluddin, manusia nama Mas Emiyati yang mengugut Dato' Sinajib, kalau Dato' Sinajib tak umum peletakan jawatan pukul 11 pagi, mereka akan buat press conference pukul 2, pukul 3 petang. Kalau ketika itu tidak ada desakan ini, kita masih lagi berpeluang untuk berunding dengan Anwar Ibrahim. Hmm. Eh? Kalau Anwar Ibrahim ni, antara Najib Turazak dengan Mahathir Muhammad, agak-agak hmm. dia akan pilih yang mana? Ah, uh, Najib. Dia akan pilih Najib. Hmm. Betul tak? Sebab dah banyak kali kena tipu. Uh, kena pada kena... ketika itu, UMNO masih lagi sempat masih lagi Terunding. ada peluang untuk menjadi Perdana Menteri. Hmm. Mungkin kita letak Anwar menjadi Timbalan Perdana Menteri. Apa beza dia? Hmm. Eh? Ha? Kalau letak Azmi jadi Timbalan Perdana Menteri, sama aja. Letak UMNO Betul tu. Betul lah. Dia yang dia. penting, mesti lead by UMNO. Hmm. Baik. Kalau lead by minority, memang nyanam. Hmm. Dalam mana-mana sistem demokrasi, ianya mesti dipimpin oleh orang yang dapat... Uh, hmm kerusi paling banyak. Hmm. Tapi di Malaysia saja. Pakatan Harapan memulakan eh walaupun parti PKR memenangi 49 kerusi, hmm. tapi yang 13 kerusi Atok ni pula diangkat sebagai Menteri. Perdana Menteri. Hmm. Lepas tu Ahli pun buat kesilapan yang sama. Hmm. Eh kita ada 42 orang wakil rakyat. Eh Muhyiddin cuma ada 32. Hmm. 6 asal Bersatu 16 dia ambil dari dia curi daripada daripadaumno hmm. dan lagi uh, 9 dia curi daripada PKR. Hmm. Kita bagi Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Hmm. Bila minoriti memerintah, minoriti memerintah besar kepala nak kontrol majoriti. Macam mana nak stabil? Ianya tak akan berlaku kestabilan itu tak akan berlaku. Mm. Baik Dato. Kalau kita nak tanya tadi Dato' sebut nama Mas Semeriati lah. Yeah. Ada ura kata nak Mas Semeriati ni nak jadikan calon Ketua Menteri Perikatan Nasional. Jika menang nak bertanding di Don, DUN, oh. nak jadikan seorang calon Ketua Menteri pertama wanita lah. Jadi Dato' lihat ada kaliber ke Dato' Mas Semeriati ni untuk tanding di DUN dan diangkat. Saya kata jadi Ketua Menteri lah kalau menang Perikatan Nasional saya nak sebut berkaliber ni kan kalau jago lompat kata negara <laughs> ada tokoh ketokohan tu ada kan ha, kalau nak jadi ketua menteri ni saya tak nampak lah minta maaf cakap kan sebab ketua menteri ni kena amanah hmm. kena amanah kan ha, bila dia tinggalkan puteri tu ada dana puteri yang hilang hmm. yang tu dia kena jawab hmm. kan dan jangan lupa juga, dia juga disenaraikan bersama Datuk Seri Ahmad Maslan. Kan? Yang menerima duit daripada 1MDB. Yang dikatakanlah duit 1MDB. Kan? Maksudnya, duit uh, hasil sumbangan daripada Saudi Arabia, daripada, daripada uh, Putera Saudi. So, bila dia melompat, tiba-tiba nama dia bersih. Sama macam Mustafa Muhammad. Dia dah nak kena dakwa hmm. Isteri dia dah nak kena dakwa Anak dia dah nak kena dakwa ah ha, Itu yang melompat hmm. Kalau setakat dia nak kena dakwa Dia boleh bertahan lagi kan? ah ha, Itu yang kita terkejut Orang yang nampak baik apa semua Tiba-tiba melompat ke sana hmm. ya. Ada pendawaan-pendawaan yang bakal dibuat Tapi ha. untuk melompat lah Baik, Datuk kita tengok apa kata harapan pada uh, PRU dan di kursi Dom Melaka yang sebelum ni agak besar kan kemenangannya. Jadi Datuk melihat kan, kalau di Pakatan Harapan ni, adakah DAP satu kingmaker untuk Pakatan Harapan sampai dia boleh menang besar pada PRU lepas di Dom Melaka ni. Saya tak katalah DAP ni kingmaker. Hmm. Tetapi mereka mempunyai potensi yang cerah untuk memenangi kursi-kursi di kawasan China. Hmm. Mereka mempunyai potensi yang cukup cerah. Hmm saya bukan nak apa ni downgrade kemampuan MCA. Tetapi saya rasa mereka ni berjaya memain sentimen perkauman. Jadi saya mengharapkan kawan-kawan daripada masyarakat Cina jangan sampai sentimen perkauman tu akhirnya membakar diri mereka sendiri. Belajar melalui pengalaman 2018. Mereka beria-ria support DAP, bila DAP berkuasa, apa jadi pada ekonomi orang Cina? Bursa saham Kuala Lumpur jatuh dengan amat dahsyat. Siapa yang melabur di bursa saham Kuala Lumpur? Masyarakat Cina adalah antara pemegang dan penyumbang terbesar. Eh? Kita lihat dari segi ekonomi. Ramai orang Cina gulung tikar juga. Bukan orang Melayu je gulung tikar. Sebab masyarakat Cina lebih banyak syarikat-syarikat yang mereka kuasai. Mereka juga gulung tikar. Mereka juga sengsara Bila dapat kerajaan yang tak berapa cerdik kan? Eh? Begitu juga dengan kerajaan yang Buta ekonomi macam uh, Ketika zaman Menteri Kewayangan kita menjadi <tuh>, Menteri Kewangan, Menteri Kewangan. <tuh>, kan? Bagaimana angka-angka uh, Indeks prestasi ekonomi Malaysia Dimanipulit, diubah kan? Eh? Bagaimana dia tipu So benda-benda macam ni bila orang tu tak ada pengalaman, bila hmm. orang tu apa ni baru naik aa, apa debat kata orang tu tidak ada kejujuran. Hmm. Eh. Ianya akhirnya menjejaskan pelabur lari. Heem. Bila pelabur lari, yang menerima akibat dia antaranya ialah masyarakat Teguah juga. Betul. Hmm. Bukan hanya orang Melayu yang, yang terjejas. Hmm. Eh. Kalau misalnya pilih DAP orang-orang orang-orang masyarakat Tionghua mendapat keistimewaan. Hmm. Lain kita. Tetapi mereka tidak mendapat keistimewaan. Bisnes mereka melingkup. Hmm. Datang pula Perikatan Nasional bawah Panji-panji a -Panji, uh, Muhyiddin Yassin hmm. lagi jahanam, kena duduk kat rumah. <laughs> Cari makan secara halal, uh, buat kerja halal pun tak boleh. Kuarantin. Ah, uh, kecuali mereka yang ada dalam Uh, apa yang dipanggil essential sebagai Service. essential services mm -hmm. Muhyiddin pula Jadi Tuhan Menentukan oh, orang ni boleh keluar cik makan Orang ni tak boleh, orang ni duduk rumah kan? Habis yang duduk rumah ni Anak mereka tak payah makan mm. Tak perlu letak makanan Dalam bawah tudung, -tudung saji kan? mm. Itu sebab kalau ada lagi Generasi muda mm. Di Melaka Merasakan siapa pun jadi Jadi kerajaan kami tetap sama. Salah. Eh? Tak betul tu. Dia kena belajar pengalaman 2018, silap mengundi, bukan satu Perdana Menteri dia dapat, tiga Perdana Menteri dia dapat. Kali ini, kalau silap mengundi, bukan satu, lima dia dapat. Kita tak pernah zaman Datuk Seri Najib, tak boleh keluar cik makan. Eh? Walaupun ramai orang tak puas hati, dia bagi bantuan macam-macam tapi ramai yang tak puas hati. Manusia ni kadang-kadang dia tidak bersyukur dengan apa yang dia ada. Bila dia dah hilang apa yang dia ada baru dia sedar. Ah ha, itu yang sekarang baru nak renew zaman Najib. Tapi dah terlambat. Nak naikkan dia balik pun bukan bukan senang. Bukan ada ancaman daripada luar, daripada dalam parti pun kadang-kadang nak menolak dia. Apa taknya awal-awal lagi bila kalah ya terus tuning jari dekat Datuk Najib. Kan? Bila tiba-tiba Datuk Najib Gelombang kebangkitan dia tu naik luar biasa. Ada pula tiba-tiba puji. Siapa makan cili dia lah pedas kan? Betul. Baik. Datuk macam tadi salah satunya bila pejuang tarik diri, satu pujian diberikan kepada Tuan Dr Mahathir lah. Dia pinjam lah Orang tak boleh baca. Dia kuat, kita tak kuat. Betul kalau dia bertanding, kalau kalau bersatu dengan dia, saya berani jamin. Pejuang akan hilang deposit di banyak kawasan. Persaingan tu lebih sengit Lagi hebat kan? bersatu daripada Penjual. Sebab bersatu dah kumpul duit banyak hmm. Kena ingat Itu sebabnya kali ni Satu lagi nasihat saya pada pengundi-pengundi di Melaka Bersatu akan turun dengan duit yang berkoyan-koyan hmm. eh? Maklumat dalaman yang saya terima Mereka dah kumpul lebih kurang 1.7 bilion ringgit untuk PRM lagi. Berhadapan dengan pilihan raya umum. Oh, pilihan umum. Sudah pastilah nak pastikan maruah dia kan eh, tidak tercemar nak pastikan bahawa imej dia tak rosak sudah pastilah dia akan belanjakan sebahagian daripada duit PRU ke-15 di Melaka daripada 1.7 bilion tu eh sebahagian mesti dibelanjakan di Melaka baik so bajet PN untuk Melaka memang besar hmm. memang besar Baik, itu kita cerita pasal pejuang ni parti putra pula kata umum nak bertanding pula PRM Melaka apa ke hairnya ke apa pula senarionya pada datuk rasional ke apa parti putra nak campur nak kacau daun ke macam mana datuk melihat parti putra apa yalah nak buat macam mana bila dia dah tengok rakyat mengundi mm -hmm. dia agih-agihkan undi <laughs> ha? tidak ada satu parti dominan. -hmm. Malaysia dah menuju ke arah Gulka di Indonesia. Hmm. BN dah nak jadi macam Gulka. Jadi dia nampak kalau tubuh parti silat-silat hari bulan aku menang 9 kursi timbalan Perdana Menteri macam Azmi Ali. Betul <laughs> tak? <tuh tuh> <tuh> <tuh> ha. ha. Jangan jangan apa ni uh, kita ingat parti kecil mereka tak ada cita-cita. Hmm. Kan? Ha dari segi realiti pun memang macam tu. Uh -huh. Selepas ni kalau rakyat sekali lagi tidak memberi mandat kepada Barisan Nasional, maknanya mandat besar. Uh -huh. Eh? Tak nak tak nak ada satu parti yang dominan. Mereka selesa dengan keadaan eh, uru hara sekejap-sekejap tukar kerajaan ni. Ada juga orang yang pening kepala macam ni. Uh -huh. kan? Jadi kalau benda ni berlaku, tak mustahil. Uh -huh. Parti yang kecil ada sembilan kursi, mungkin boleh jadi timbalan peranan nanti. Hmm. Ha. Baik. Jadi putra ni dia akan mencuba juga mencuba, di ya. di Kursi. apa ni di Melaka. Ya. Ha. Kalau putra bejak sana dia tumpukan di pilihan raya umum 15 15 jadi orang tak boleh baca kekuatan dia sebelum pilihan raya sama macam pejuang tadi lah sama macam pejuang ha, itu jelas nasihat saya ya, baik, baik. Ha. Okey, baik Datuk. Nak mengulas laporan Datuk uh, ke SPRM berhubung isu tamat pasir di Melaka dan sebagainya. Ya. Datuk Raof kata, Datuk ni dah salah alamat bila menyasar buat laporan tu. Ya. Jadi, Datuk melihat laporan ni sebenarnya tujuan kepada okay, siapa? Okey, dia, dia macam ini. Okay. Kes ini, kes SPRM. Okay. Kalau kes polis, lepas laporan saya boleh ulas. Ah. Sekarang ni kes ni kes SPRM. Uh -huh. Dah masuk je SPRM saya tak boleh ulas. Hmm. Ah, ha, kalau saya ulas ya silap saya pula ke dalam. Ah. Uh. Ha, kita pun tahu jugalah kerajaan hmm. PN ni kan dia ada tendensi okay. Orang yang report pula yang kena. Kan? Jadi baik saya jangan ulas benda yang dah masuk SPRM. Baik. Ah. Ha. Okey, tu Kita tu macam apa yang YBKJ dah umum tak boleh berkempen. Datuk meramalkan ada tak? Berarti kita akan dapat lihatlah. Oh, orang berkempen kat majlis kahwin. Majlis kahwin boleh. Orang berkempen kat uh, majlis suku jambul. Orang berkempen kat majlis. Tak, saya ha, nampak aa, nanti. Aa. Last kali. Orang yang pakai baju BN, pakai baju, PN, pakai baju PN, pakai baju PAS. Pergi makan pun ada yang kena saman nanti. Betul <laughs> ya, lah. Bengat berkempen lah. Dan Akhir sekali uh -huh. contohnya peniaga-peniaga uh -huh. Akhirnya akan marah uh -huh. Sebab sekarang ni mereka di bawah Pasar empat, empat masih boleh pergi makan Orang boleh naik dan sebagainya uh -huh. Lepas ni orang politik Tak boleh duduk situ Habis apa jadi dengan peniaga dia Akan timbul banyak masalah uh -huh. Dengan regulation yang double standard Luar Melaka lain Dalam Melaka lain eh? Benda ni mungkin KJ tak baca lah kan? Sebab hmm. dia belajar tinggi sangat sampai Oxford hmm. kan? Jadi kita tak boleh nak expect dia hmm. boleh faham benda-benda macam ni So double standard ni akhirnya akan menyebabkan orang lagi marah kepada kerajaan hmm. Kan? Orang lagi marah dan kemudian nanti akan timbul keadaan-keadaan di mana Orang Contohnya lah berkumpul kan? Langgar SOP pun nak ambil tindakan pihak berkuasa pun serba salah hmm sebab dia boleh bagi alasan kami tunggu makannya kan kalau mereka saman juga pihak berkuasa pula eh pihak polis pula nanti yang akan dipersalahkan jadi leci dia jadi susah kan pihak polis pula yang akhirnya akan menjadi musuh kepada rakyat bila mereka hanya menjalankan tugas apa yang dititah ataupun diperintahkan oleh kerajaan tapi kalau macam kita lihat biasanya pilihan raya ni sumber rezeki pada peniaga kan. Betul. Ha, perayu perayu. Tapi kali ni saya nampak tidak lah. Hmm. Ha, silap silap dia boleh terbalik. Ha, kalau dulu meriah silap silap kali ni sepi. Hmm. Ha, sampai orang biasa nak makan musuh susah nanti. Pengawasan pemantauan ha, mungkin terlalu ketat kan. Ha, maknanya sebelum nak pergi kedai makan kena tukar baju dulu. Tak boleh pakai baju parti. Kalau hmm. tidak mereka akan kata berkempen berkempen hmm. perjumpaan bersemuka hmm. dan sebagainya baik baik leci betul-betul leci Okey, kita dah nampak, kita dah faham senario sedikit yang dijelaskan oleh Dato' Luqman. Apa mesej yang saya dapat tangkap, dapat saya fahami? Para pengundi di negeri Melaka jangan mengulangi kesilapan jangan pada mengulangi 2018. Kesilapan. Uh, maksudnya kena pilih dengan betul, pastikan ada satu kerajaan yang solid. Ya? Baik, betul. Dato' untuk akhirnya mungkin pesanan Dato' kepada penonton kita, pengundi Melaka yang akan membuang undi pada 20 November ini, supaya mereka buat satu keputusan yang bijak, mungkin Dato' boleh bagi pesanan kepada mereka. Saya pesanan saya satu sajalah. Mm -hmm. Memang kerajaan negeri Melaka, kepimpinan-kepimpinan di Melaka sebelum ni tidak perfect. Yeah. Manusia ni tidak lari daripada kelemahan. Malah kalau kita nak ketengahkan calon-calon baru pun mm -hmm. bukan satu perkara yang mudah untuk kita cari calon yang baru di Melaka ni. Kan? Eh? Namun kita akan berikan yang terbaik untuk mm. negeri Melaka. Yeah. Saya yakin Datuk Seri Zahid PM sendiri Datuk Seri Muhammad Hassan akan pilih calon yang terbaik untuk memastikan mereka ni boleh menggalas tanggungjawab untuk memerintah negeri Melaka hmm. dengan cemerlang seperti mana ketika kita 61 tahun kan? jangan sukat ketika kita ni uh, berkongsi kuasa sebab bila berkongsi kuasa kita tidak boleh memerintah mengikut acuan kita sendiri ya. tetapi kalau nak melihat kestabilan ada di Melaka nak melihat bahawa apa yang dulu Datuk Seri Najib bagi kepada rakyat dapat diteruskan di Melaka hmm. kita kena berikan sokongan kepada Barisan Nasional Baik. Eh, tak kira lah siapa juga yang menjadi calon atas tiket Barisan Nasional eh, kita kena beri sokongan eh, kalau boleh rakan-rakan daripada bersatu dengan PAS ini eh, walaupun mereka ahli PAS ahli bersatu kena faham bahawa Setiap undi yang diberikan kepada PAS, setiap undi yang diberikan kepada Bersatu, akhirnya boleh menyebabkan pakatan harapan menang. Jadi jangan bazirkan undi anda. Mm -hmm. eh? Kalau dulu ketika kita di fitnah pun, PAS tidak boleh menang satu kursi pun. Mm -hmm. Bersatu menang dua kursi disebabkan mereka menumpang harapan. PKR. Jadi jangan bazirkan undi itu. Kalau nak melihat uh, perubahan berlaku di di Melaka, perubahan ke arah kebaikan. Pastikan undi kita tidak lain tidak bukan ialah kepada calon Barisan Nasional. Dia nak pergi berkempen untuk bersatu, silakan. Dia nak pergi berkempen, nak naikkan bendera PAS, silakan. Tetapi ketika mengundi, jangan rugikan undi anda. Undi Barisan Nasional, eh, Untuk memastikan DAP tidak boleh besar kepala di Melaka. Melaka. Kalau dia silap mengundi, DAP akan besar kepala dan berkuasa di Melaka. Ini penting. Biar tu nak tanya soalan ya. bonus lah untuk, untuk akhirnya. Dato' melihat macam jika lah BN berjaya menguasai kembali Melaka, Datuk ya. Dato' prefer Dato' Selamat Ali kembali jadi ketua menteri ke? Atau ada orang-orang kata Dato' Seri Ra'af ni bertanding di satu don, diangkat jadi ketua menteri. Pada pandangan Dato' mana yang favorit, favoritism lah? Yang bagi saya, Dato'. dah, saya dah ulas perkara ini. Ha. Dan saya rasa benda ini mesej saya sudah pun sampai kepada kepimpinan parti. Dan saya yakin kepimpinan parti pun dia ada dia punya laporan daripada agensi-agensi kerajaan hmm. yang boleh memberikan uh, apa yang berlaku di, di ground. Yeah. Eh? Saya yakin bahawa uh, bila kita menang pilihan raya... Hmm. Eh? Salah seorang daripada yang menang itu hmm. eh salah seorang daripada yang menang itu akan diangkat menjadi ketua menteri. Kita tak tahu lagi siapa yang menang ni. Hmm. Ha saya tak mau Tikam dan tak mau mendahului kepimpinan parti. Eh biarlah kepimpinan parti menentukan siapa yang mereka rasa sesuai untuk menjadi calon dulu. Hmm. Dah jadi calon belum tentu menang. <laughs> Kalau kita jadi calon kita ada banyak masalah, kita juga akan dijatuhkan oleh rakyat. Betul. Ha jadi tak perlu bimbang Siapa yang menang pilihan raya Itu adalah pilihan rakyat hmm. Dan, Jadi bila mereka menang pilihan raya Rakyat dah pilih mereka Mereka secara otomatik Boleh dipertimbangkan Bila nak submit kepada TYT Mungkin parti akan submit Dua atau tiga nama Jadi jarang dibagi satu nama saja hmm. Jadi biarlah TYT pula Menentukan siapa yang Dia rasa bersesuaian Untuk menjadi ketua menteri Hmm. Sebab TYT kita ni satu kelebihannya dia, dia pernah menjadi Ketua Menteri. Betul. Dan Ketua Menteri yang bagi saya luar biasa. Hmm. Ha, tapi sayang orang Melaka tak reti menilai dia. Kan? Eh? Ha, tak pernah ada Ketua Menteri yang serajin Tun Ali Rostam. Kan? Eh? Pukul 2 pagi, 3 pagi orang datang jumpa dia, dia tetap layan walaupun hmm. rakyat biasa. kadang-kadang ha, dia layan mata dia pejam. Kan? <laughs> eh? Tetapi dia tetap layan. Hmm. Eh? Ha, itu yang menyebabkan imej Idris Harun musnah kerana orang compare Datuk Seri Ali Rostam pada ketika itu hmm. dengan Idris Harun jauh panggang daripada api yeah. rakyat datang tak buat appointment kena marah <laughs> jadi macam mana macam mana nak jadi ketua menteri mm -hmm. saya yakin dekat Melaka banyak tokoh-tokoh orang muda kan, yang mampu untuk menggalas tanggungjawab ni. Wabi Lehman pun saya rasa tidak ada masalah kan. Hmm. biarlah kepimpinan parti membuat keputusan. Baik, tu cakaribon terima kasih pada Datuk Luqman selamat bersama selamat. kita pada malam ini dalam satu jam kita berbincang hala tuju kerajaan negeri Melaka, pengundi dan sebagainya. Baik pada pengundi negeri Melaka, aa, apa bookingkan book planner anda 20 hari bulan ni yang anda layak mengundi untuk mengundi ramai kerana kali ni ah uh, bukan uh, untuk setahun tapi untuk lima tahun lima di tahun. DUN Melaka ya. uh, jangan salah tafsir kata nanti tahun depan perlu mengundi lagi mengundi lagi tahun depan untuk uh, parlimen parlimen saja ya. jadi lima tahun inilah pilih dengan baik kerajaan negeri Melaka uh, bagi satu majoriti yang kukuh agar satu kerajaan negeri Melaka berjaya dibentuk baiklah itu saya ribuan terima kasih kepada Dato' Lokman ya. bersama kita pada malam ini jadi kepada penonton BBTV jangan lupa kongsikan video ini uh, kita kupas lebih dalam lebih mendalam lagi tentang isu kerajaan negeri Melaka okey itu saja untuk kami di BBTV malam ini. Assalamualaikum dan terima kasih. Waalaikumsalam.